Natijah Ramadan. Seperti mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yatruku ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu min ajri. As-siyamu li wa ana ajzi bih. Al-hasanatu bi ashri amsalha." Yang bermaksud orang yang berpuasa yang meninggalkan makannya dia, yang meninggalkan minumnya dia, dia juga meninggalkan syahwat hawa nafsu dia, dan puasa itu adalah milik Allah Subhanahu Taala. Dan kata Allah Subhanahu Taala, aku sendiri yang akan memberi pahala kepada orang-orang yang berpuasa. Dan sesiapa yang buat kebaikan pada bulan puasa akan diberi 10 kali ganda ganjaran daripada apa yang dia lakukan. Daripada natijah Ramadan, seorang itu yang berumur 30 tahun, maknanya sudah 20 tahun ataupun 10 tahun yang lepas dia sudah berpuasa. Kalau orang itu yang berumur 40 tahun, maka sudah 30 tahun ataupun 20 tahun yang lepas dia sudah berpuasa. Adakah puasa-puasanya yang lepas memberi kesan yang baik kepada dia selepas daripada puasa? Kalau kita tengok hari ini, ramai di kalangan umat kita yang berpuasa dan melakukan amal kebaikan pada bulan puasa, iaitu bulan Ramadan. Tapi apakah natijah daripada puasa itu? Jadilah hari ini lebih baik daripada semalam. Kalau seseorang itu melakukan amal kebaikan, melakukan banyak solat sunat, melakukan banyak sedekah di bulan puasa, melakukan ibadat-ibadat wajib dengan penuh tekun, tapi adakah selepas daripada bulan Ramadan dia melakukannya ataupun dia hanya meninggalkannya? Tak. Sehinggalah jumpa buluk Ramadan pada tahun lepas. Jadi benda itulah kita tak si. Jadi kita pakat-pakat fikir, kita kalau boleh bulan puasa tu, biasa bulan penuh kita melakukan bulan puasa, dan selepas daripada bulan puasa kita nak juga amalan-amalan yang kita lakukan bulan puasa tu, kita boleh lakukan selepas daripada puasa. At-tuhuru syatrul iman walhamdulillah tamla'u mizan. Jadi kita mestilah mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun hati kita lalai, tapi mulut kita sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saja tip Ramadan pada kali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah dan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan khairul anam, dan Ramadan pula merupakan sayyidus syuhur. Kedua-duanya merupakan nikmat dan anugerah yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita umat Islam seluruhnya. Sesungguhnya persediaan yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam bukanlah menjelang Ramadan sahaja, bahkan ianya bermula pada bulan Rejab dan Syaban dengan memperbanyakkan amalan dan puasa sunnah pada kedua-dua bulan ini. Sebagaimana doa yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barikana fi Rejab wa Syaban wa ballighna Ramadan. Antara amalan-amalan sunnah yang diamalkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ialah, pertama, mengkhatamkan Al-Quran. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz, syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Yang kedua, qiyamul lail. Sebagaimana sabda junjungan besar kita sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang menghidupkan malam pada malam-malam bulan Ramadan kerana iman dan inginkan pahala dan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka akan diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu.
Yang ketiga, beriktikaf. Iktikaf merupakan berhenti di dalam masjid kerana melakukan amal ibadah seperti berzikir, salat, membaca Al-Quran dan sebagainya. Firman Allah SWT, sesiapa yang menghidupkan satu sunnah daripada sunnah-sunnahku kemudian diamalkan oleh manusia, maka dia akan mendapatkan ganjaran pahala seperti mana mereka yang amalkannya tanpa mengurangkan sedikit pun. Semoga dengan Ramadan kali ini menjadi satu titik tolak permulaan bagi kita dalam mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan sahaja di bulan Ramadan, bahkan di dalam semua aspek kehidupan. Tips Ramadan kali ini adalah kunci beristiqomah dalam melakukan amalan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, mulakan dengan niat yang ikhlas kerana Allah. Yang kedua, susuri apakah amalan sunnah yang sentiasa diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, bersahabat dengan mereka yang sentiasa mengamalkan sunnah Rasulullah. Yang terakhir, berdoa kepada Allah agar diberikan kekuatan untuk meneruskan pengamalan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.